手诶。Bismillahirrahmanirrahim.Air banjir tu. Alhamdulillah lepas. Ada tiga yang tak boleh lalu ni kat jalan Batu Padang ni. Ni dah yang ketiga je daripada jalan tadi. Okay, lepas. Yang keempat. Ini agak dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhanku, memudahkanlah perjalanan aku. Minyak sikit. Ini tak berapa dalam. Gigil loh kaki. Allah, hai. Sebab jalan ni tadi dia tak tutup ke atas. Patutnya kalau kereta tak boleh lalu, dia kena tutup. Letak kon ke tak boleh lalu. Alhamdulillah, lepas. Kita tengok depan ada ke tak. Okey, dah tak ada lah. Adalah 5 tadi. Ada juga yang dalam tu paras separuh betis. Mungkin lah. Okay, ni kita dah selamat ni. Alhamdulillah. Dah sampai jalan atas. Sikamat. Okay. Assalamualaikum.